Unit riskan operasi JSPT Bukit Aman bersama JSPT IPK Negeri Sembilan telah buat satu operasi di Jalan Persiaran Teknologi 5 Bandar Estet Nilai Negeri Sembilan. Dalam operasi ini kami telah berjaya menangkap 6 lelaki Melayu dengan rapasan 6 buah kereta termasuk sebuah kereta mewah. Kesemua tangkapan disiasat di bawah Seksyen 81.3 Atas Pangkutan Jalan dan Seksyen 29.1 Atas Kesalahan Kecil. MO mereka datang daripada kawasan sekitar dan menduga kelajuan di sini.